الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم إنا نسألك علما نافعا Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, warizqan tayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah SWT dapat semula kita bertemu pada malam ini untuk kita meneruskan sesi kuliah kita dengan berfaedah daripada kitab yang bertajuk Buku Pintar Ilmu Tauhid, yang merupakan kompilasi fatwa dan risalah Fadilatul Syekh Muhammad Shalih Al-Utsaimin rahimallahu ta'ala, yang disusun oleh Abu Fadli Rabbani Hafizahullah Ta'ala, yang diterbitkan oleh Media Tarbiyah cetakan yang pertama 1440 Hijrah bersamaan dengan April 2019. Sebuah kitab yang syarat dengan faedah, yang membahaskan tentang tauhid dan lawan padanya, iaitu syirik, yang merupakan kewajipan bagi seorang Muslim untuk mempelajari, mengilmuinya dan mengamalkannya, dan mengajak manusia kepadanya dan mati di atasnya. Sebuah kitab yang memuatkan 12 bab ataupun 12 perbahasan, dimulai dengan bab yang pertama iaitu pengertian ilmu tauhid, dan diakhiri dengan bab yang ke-12, fenomena kesyirikan dari zaman ke zaman. Kita masih berada pada perbahasan bab yang ke-11, iaitu aktiviti manusia yang berpotensi jatuh kepada kesyirikan. Dalam bab ini disenaraikan sejumlah 28 aktiviti, kegiatan ataupun perbuatan seorang hamba yang merupakan ibadah, yang jika dipalingkan selain daripada Allah atau dilakukan tidak mengikut aturan yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala, maka boleh membawa kepada kesyirikan dan kekufuran. InsyaAllah kita akan melanjutkan penjelasan, iaitu pada aktiviti yang ke-19 pada muka surat 429, iaitu hal yang terkait tentang tawassul. Sebelum ini kita telah selesai menjelaskan dalam 4 siri pertemuan aktiviti yang ke-18, iaitu meminta syafaat. Baik, aktiviti yang ke-19 adalah iaitu terkait tentang tawassul. Muka surat 429. Berkata Syekh rahimahullah, sebagaimana yang disusun oleh Abu Fadli Hafizahullah Ta'ala, secara bahasa, al-wasilah bererti segala hal yang dapat menyampaikan serta dapat mendekatkan kepada sesuatu, dan bentuk jamaknya adalah wasail. Jadi wasilah adalah sesuatu yang menyampaikan kepada sesuatu, iaitu perantara. Apabila disebutkan wassala ilallahi tawsilan, maka kata Al-Fairuz Abadi rahimahullah ta'ala, maknanya adalah, ini seorang pakar bahasa Arab, adalah seseorang mengamalkan sesuatu yang dengannya ia dapat mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jal sebagai perantara. Secara istilah syariat, al-wasilah adalah sesuatu yang diperintahkan di dalam Al-Quran, berupa segala hal yang dapat mendekatkannya kepada Allah Azza wa Jal,
iaitu berupa amal-amal ketaatan yang disyariatkan. Jadi al-wasilah, ya, ataupun mencari perantara ataupun bertawassul adalah merupakan salah satu bentuk ibadah yang ada aturan ditetapkan oleh syariat. Jika keluar daripada aturan itu, maka ia membawa kepada maksiat, sama ada berbentuk bid'ah ataupun berbentuk kesyirikan yang boleh membawa kepada kekufuran. Jadi diawali dengan penjelasan tentang secara istilah, secara bahasa dan juga secara istilah makna al-wasilah. Allah tabaraka wa ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan carilah jalan yang mendekatkan diri kepadanya, serta berjihadlah pada jalannya agar kamu beruntung. Surah Al-Ma'idah, surah yang kelima, ayat 35. Ayat ini merupakan dalil terhadap adanya wasilah, iaitu mencari jalan untuk menyampaikan atau mendekatkan diri dalam taqarrub ilallah. Sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma menjelaskan, ya, daripada ayat ini, makna wasilah dalam ayat ini adalah peribadahan yang dapat mendekatkan diri, yakni al-qurbah, kepada Allah Ta'ala. Demikian pula yang diriwayatkan daripada Mujahid, Abu Wa'il, Al-Hasan, Abdullah bin Kathir, As-Suddi, Ibnu Zaid dan selainnya rahimahullah. Imam Qatadah rahimahullah ta'ala berkata tentang makna ayat di atas, taqarrabu ilaihi bita'atihi wal amali bima yurdi. Mendekatlah kalian kepada Allah dengan mentaatinya dan beramal dengan apa yang diredainya. Baik, keyword dalam penafsiran tentang wasilah ini adalah, iaitu tentang carilah jalan yang mendekatkan diri kepadanya, iaitu apa saja perkara yang membawa kedekatan seorang hamba kepada Rabb-nya, maka itu adalah dituntut. Namun jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah, iaitu tata cara beribadah kepada Allah, ya, ada aturan. Semuanya telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Semuanya disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, tidak ada satu pun yang tinggal, tidak ada satu pun peluang untuk orang yang datang kemudian untuk mereka untuk mencipta, ya, cara beribadah, jenis beribadah dan berbagai lagi. Tidak ada orang yang berhak untuk mereka membuat SOP baru, ya, ataupun memperkenalkan ibadah baru, tata cara baru dalam mendekatkan diri kepada Allah. Kerana ibadah adalah milik mutlak Allah Ta'ala. Dan Nabi SAW banyak sekali menjelaskan tentang hal kesempurnaan agama ini. Kesempurnaan dari sisi tauhid, dari sisi ibadah, dari sisi syariat, dan apa saja yang terkait tentang agama, semuanya telah jelas. Tak ada satu pun yang tertinggal. Sehingga Nabi SAW bersabda, ya, sebagaimana riwayat daripada Abu Zar radhiyallahu anhu, ia berkata, tarakana Rasulullah SAW wa ma ta'irun yuqallibu janahaihi fil hawa'i illa wa huwa yazkuruna minhu ilma. Faqala Rasulullah SAW, ma baqiya syai'un yuqarribu minal jannati wa yuba'idu minan nari illa waqad buyyina lakum. Ya, Rasulullah SAW telah pergi meninggalkan kami, yakni wafat. Dan tidaklah seekor burung yang terbang membalik-balikkan kedua sayapnya di udara, melainkan beliau sallallahu alaihi wasallam telah menerangkan ilmunya kepada kami. Berkata Abu Zar radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW telah bersabda, ma baqiya, tidaklah tertinggal syai'un, sesuatu apa pun, yuqarribu minal jannati, iaitu yang mendekatkan ke syurga, wa yubaidu minan nar, dan menjauhkan dari neraka, illa, kecuali waqad buyyina lakum, melainkan telah dijelaskan semuanya kepada kamu. Ya, ini contoh bagaimana Nabi SAW telah menjelaskan tentang kesempurnaan agama ini. Begitu juga dalam hadis yang lain daripada Al-Muqtallib bin Hantab radhiyallahu an, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ma taraktu syai'an
mimma amarakumullahu bihi illa wa qad amartukum bih. Wala taraktu syai'an mimma nahakumullahu anhu illa wa qad nahaitukum anhu. Sesungguhnya Rasulullah SAW bersabda, tidaklah aku tinggalkan sesuatu pun dari perintah-perintah Allah pada kamu, melainkan telah aku perintahkan. Wa qad amartukum bih, aku telah perintahkan pada kamu. Ya, wala taraktu syai'an, begitu pula tidaklah aku tinggalkan sesuatu pun, ya, mimma daripada nahakumullah, larangan Allah, anhu, ya, kepada kamu, illa kecuali waqad nahaitukum anhu, kecuali aku larang, ya, kamu daripadanya. Jadi semuanya telah Nabi SAW jelaskan. Ya, sehingga ya, daripada Salman radhiyallahu an, qala lana al-musyrikun qad 'allamakum nabiyyukum kulla syai'in hatta al-khira'ah, faqala ajal. Ya. Orang-orang musyrik telah bertanya pada kami, sesungguhnya Nabi kalian telah mengajarkan kalian segala sesuatu sampai diajarkan adab buang air. Ya, adab buang air besar. Maka Salman radhiyallahu anhu menjawab, ya. Jadi, ya, banyak sekali penjelasan daripada Nabi SAW tentang bahawa agama ini telah sempurna. Ya, sebagaimana juga dalam satu hadis, taraktukum ala mithlil bayda lailuha kanahariha la yazighu anhu illa halik. Ya, aku tinggalkan kamu ini, ya, atas agama ini, permisalannya putih bersih seperti malam seperti siang. Ya, maknanya sempurnanya agama ini. Dan para sahabat Nabi SAW juga memiliki wasiat-wasiat terkait tentang kesempurnaan dalam beragama. Ya, dari sisi tata cara beribadah kepada Allah Ta'ala. Mereka adalah contoh teladan yang terbaik. Jadi jalan untuk mendekatkan diri pada Allah, untuk ke syurga dan menjauhkan diri daripada neraka, semuanya telah dijelaskan. Sebab itu kaedah dalam beribadah ini, ya, apa-apa yang dilakukan oleh Nabi SAW dan para sahabat, maka kita lakukan. Apa-apa yang tidak dilakukan oleh mereka, maka kita tidak lakukan. Sebagaimana kata Huzaifah bin Yaman radhiyallahu an, kullu ibadatin, setiap ibadah, lam yata'abbad biha ashabu Rasulullah SAW wala tata'abbadu biha. Jadi setiap ibadah yang tidak pernah dilakukan oleh sahabat Rasulullah SAW sebagai ibadah, maka janganlah kamu lakukan. Fa'innal awwala lam yada' lil akhiri maqala. Ya, kerana apa? Kerana generasi pertama itu tidak memberikan peluang, kesempatan pada generasi berikutnya, ya, untuk melakukannya. Fattaqullah ya ma'syaral qurra'i khudhu tariqa man kana qablakum. Ya. Jadi bertakwalah kepada Allah, wahai para qurra, ahlul qiraah, dan ambillah jalan orang sebelum kamu. Dan begitulah, ya, banyaknya penjelasan tentang, ya, ibadah ini telah ditunjukkan oleh Nabi SAW. Jadi jalan mendekatkan diri pada Allah semuanya telah dijelaskan oleh Rasulullah SAW. Jadi jangan memandai, jangan mereka dalam urusan ibadah, termasuk dalam bertawasul, ya, bertawasul, ya, kepada Allah Ta'ala. Baik, apa hukumnya bertawasul? Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, ini merupakan persoalan penting. Oleh kerana itu, kami, kata Syekh rahimahullah, harus menjelaskannya agak panjang lebar tentangnya. Kerana ini, ya, pada hal yang terkait tentang amalan bertawasul, ada sebahagian daripada umat Islam yang menyimpang, keluar daripada aturan yang telah ditetapkan oleh syariat. Baik. At-tawassul adalah masdar, yakni kata dasar dari kata tawassala yatawassalu, yang bererti menjadikan satu wasilah, yakni perantara untuk mencapai sesuatu yang dituju. Pada asalnya tawassul bermakna membuat jalan untuk sampai kepada tujuan yang diinginkan. Jadi tawassul ni ada dua jenis, iaitu yang pertama tawassul yang benar, dan yang kedua tawassul yang salah. Maksudnya tawassul yang ditetapkan dalam syariat dan tawassul yang dinafikan dalam syariat. Baik, kita lihat perbahasan yang pertama, iaitu tawassul yang benar, tawassul yang sesuai dengan aturan syariat. Dan dengan tawassul inilah hendaknya kita beramal dan berjalan, iaitu bertawassul menggunakan wasilah yang benar dan dapat menghantarkan kepada tujuan yang diinginkan. Tawassul seperti itu
dibahagikan menjadi beberapa bahagian sebagai berikut. Jadi tawassul yang benar ini Syekh rahimahullah mengkategorikannya kepada 6 bahagian, 6 jenis yang diizinkan. Yang pertama, yaitu tawassul yang bersifat umum. Sebagaimana yang dijelaskan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dari sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an mengenai doa tentang kesedihan dan kepedihan. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengucapkan, Allahumma inni abduka wabnu abdika wa amatika ila akhir doa. Ya Allah, sesungguhnya aku ini adalah hamba-Mu yang laki-laki, hamba-Mu yang wanita, dan anak hamba-Mu yang wanita, ubun-ubunku ada di tangan-Mu. Ini adalah tawassul berbentuk umum, yaitu dengan menyebut nama Allah. Bertawassul dengan, ini merupakan bertawassul dengan nama-nama Allah secara umum, yaitu dengan mengucapkan aku memohon kepadamu dengan seluruh nama-Mu. Dia memohon dengan seluruh nama Allah Ta'ala. Nama Allah Ta'ala itu tak terhitung, tak terhitung banyaknya. Ada yang Allah nyatakan, ada Allah sembunyikan. Jadi aku memohon kepadamu dengan seluruh nama-Mu yang Engkau namai dirimu dengannya. Jadi nama-nama Allah adalah tauqifi. Allah sendiri yang menetapkan. Ya, maka kita hendaklah wajib menetapkan. Dan jangan kita pandai-pandai memberi nama kepada Allah yang Allah sendiri tak menamakan dirinya dengan nama itu. Ya, di sini ada perbahasan dalam iaitu perbahasan tentang nama-nama Allah Ta'ala yang maha indah, maha baik. Yang kedua, tawassul yang bersifat khusus, yaitu seseorang bertawassul dengan nama khusus bagi Allah Azza wa Jal untuk keperluan yang khusus pula, yang sesuai dengan nama itu. Sebagaimana dijelaskan dalam hadis dari Abu Bakar radhiyallahu anhu saat ia meminta, yaitu redaksi doa kepada Nabi SAW yang akan ia baca setelah solat. Maka Nabi SAW mengucapkan, yang mengajarkan pada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira wa la yaghfiru dzunuba illa anta faghfirli maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Indah sekali perubahan doa Nabi SAW. Ya Allah, sesungguhnya aku telah berbuat zalim pada diriku sendiri dengan kezaliman yang banyak, dan tidak ada yang dapat mengampuni dosa itu kecuali Engkau. Maka ampunilah diriku dengan ampunan darimu, dan kasihilah aku. Sesungguhnya Engkau maha pengampun lagi maha penyayang. Ini tawassul khusus menyebut dengan nama khusus bagi Allah, yaitu Al-Ghafur, Al-Ghaffar, Al-Afu, ya, At-Tawwab. Tu Allah maha pengampun, maha memaafkan. Jadi sebut, ya, nama Allah yang khusus itu tujuannya untuk meminta keampunan dengan nama Allah yang maha pengampun. Sebut. Contoh kalau nak minta rezeki, Ya Razzaq urzuqni, ya, wahai Allah yang maha memberi rezeki, rezekikanlah aku. Dan kiaskanlah kepada nama-nama Allah yang lain, nama-nama Allah yang lain. Tawassul semacam ini masuk dalam kategori firman Allah Ta'ala, Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Ya, dan Allah itu memiliki nama-nama yang indah, ya, nama yang terbaik. Fad'uhu biha, maka mohonlah kepadanya, ya, dengan menyebut nama-nama itu. Inilah dia tawassul yang disyariatkan, yang bersifat khusus sesuai dengan jenis permohonan itu. Maka sebut nama yang sesuai dengan permohonan itu. Wazarul ladzina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Dan tinggalkanlah orang-orang yang menyalahartikan nama-namanya, kelak mereka akan mendapat balasan terhadap apa saja yang telah mereka lakukan. Baik, itu tawassul yang benar, yaitu bahagian pertama. Satu, tawassul bersifat umum. Satu, tawassul bersifat khusus, dengan penyadaran terhadap nama-nama Allah. Sekarang bahagian kedua, tadi dengan nama, sekarang dengan sifat pula. Ya, bertawassul dengan sifat-sifat Allah Azza wa Jal. Sebagaimana halnya bertawassul dengan nama-nama Allah, tawassul bahagian ini pun dibahagi menjadi dua jenis. Yaitu pertama, tawassul dengan sifat-sifat Allah secara umum.
seperti mengucapkan Allahumma inni as'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal ulia. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu dengan nama-namamu yang baik dan sifat-sifatmu yang mulia. Lalu engkau sebutkan keinginanmu. Jadi kita sebut nama Allah atau sifat Allah atau kedua-duanya sekaligus. Kemudian mintalah apa yang kita inginkan. Ini tawasul tingkat tertinggi dengan penyandaran kepada Allah Ta'ala. Dan itulah yang sangat dituntut daripada seorang hamba dalam memohon doa kepada Allah sebagai bentuk pemuliaan dan pengagungan dan sebagai jalan cepat untuk dimakbulkan doa. Maka lakukan, jangan dipalingkan daripada kaedah ini. Yang kedua adalah tawasul dengan sifat-sifat Allah secara khusus. Tadi umum, sekarang khusus. Seperti mana juga dengan nama Allah tadi yang khusus. Seperti menyebutkan sifat tertentu untuk meminta sesuatu yang tertentu. Sebagaimana dijelaskan dalam hadis berikut yang diriwayatkan daripada Atha Ibnu Sa'id daripada ayahnya, bahawa Rasulullah SAW pernah mengajarkan doa, Allahumma bi'ilmikal ghiba wa qudratika. Bi'ilmikal ghibi wa qudratika 'alal khalqi. Ahyini ma 'alimtal hayata khairan li wa tawaffani idza 'alimtal wafata khairan li. Ya Allah, dengan ilmu ghaibmu dan kekuasaanmu, bi ilmikal ghaibi wa qudratika, hidupkanlah aku jika engkau ketahui hidup lebih baik bagiku, dan matikanlah aku jika engkau ketahui bahawa kematian lebih baik bagiku. Jadi di sini berarti ia telah bertawasul pada Allah dengan sifat Maha mengetahui dan Maha kuasa. Yang keduanya sesuai dengan apa yang dimintanya. Ini sebut sifat Allah. Sifat Allah, iaitu Allah itu dia memiliki ilmu, mengetahui perkara ghaib dan memiliki kekuasaan, dan begitulah seterusnya. Ada juga yang bertawasul dengan sifat fi'liyahnya Allah Ta'ala, perbuatan Allah, seperti mengucapkan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ya Allah, limpahkanlah selawat pada Nabi Muhammad SAW beserta keluarga Muhammad sebagaimana engkau telah limpahkan selawat pada Nabi Ibrahim beserta keluarga Ibrahim. Ini adalah dua bentuk, sama seperti tadi tentang dengan nama-nama Allah dan sekarang dengan sifat-sifat Allah. Bahagian ketiga adalah bertawasul kepada Allah dengan keimanan kepadanya dan kepada Rasulnya, seperti mengucapkan Allahumma inni amantu bika wa bi rasulika faghfirli aw wa waffiqni. Ya Allah, sesungguhnya aku beriman kepadamu dan kepada Rasulmu, maka ampunilah aku atau berilah taufik kepadaku. Jadi ini penyandaran kepada apa? Iaitu kepada amalan, iaitu iman. Beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul. Atau berdoa dengan mengucapkan Allahumma biimani bika wa bi rasulika as'aluka kadza wa kadza. Ya Allah, dengan keimananku kepadamu dan kepada Rasulmu, aku memohon ini dan itu. Baik. Di antara nas atau dalil yang menjelaskan doa semacam ini adalah firman Allah Ta'ala daripada surah Al-Imran, surah yang ketiga, ayat 190 hingga 193. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqtaha dza batila subhanaka faqina azabannar. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaitah wa ma lizzalimin min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar. Ada lagi depan ni. Sesungguhnya dalam penciptaan
Ya, sesungguhnya pada penciptaan langit, bumi serta pergantian malam dan siang terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang berakal. Yaitu orang-orang yang mengingati Allah sambil berdiri, duduk atau dalam keadaan berbaring. Dan mereka memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi sambil berkata, Ya Rabb kami, tidaklah engkau menciptakan semua ini sia-sia, Maha suci engkau. Lindungilah kami dari azab neraka. Ya Rabb kami, sesungguhnya orang yang engkau masukkan ke dalam neraka, maka sungguh engkau telah menghinakannya. Dan tidak ada seorang penolong pun bagi orang yang zalim. Ya Rabb kami, sesungguhnya kami mendengar orang yang menyeru kepada iman, iaitu berimanlah kamu kepada Rabb kamu, maka kami pun beriman. Ya Rabb kami, ampunilah dosa-dosa kami, dan hapuskanlah kesalahan-kesalahan kami, dan matikanlah kami beserta orang-orang yang berbakti. Jadi ini adalah bentuk bertawasul dengan amal soleh, iaitu beriman. Menyatakan bahawa kita adalah orang yang beriman, kemudian minta kepada Allah apa saja yang ingin diminta. Baik. Mereka bertawasul kepada Allah Azza wa Jalla dengan keimanan mereka pada Allah, supaya mengampuni dosa-dosa mereka dan mematikan mereka bersama-sama orang-orang yang beriman. Bahagian yang keempat, iaitu bertawasul kepada Allah Azza wa Jalla dengan amal-amal soleh. Amal-amal soleh yang kita lakukan. Di antaranya adalah kisah 3 orang yang terperangkap dalam gua saat mereka hendak bermalam di dalamnya. Namun pintu gua itu tiba-tiba tertutup oleh batu besar yang mereka tidak dapat memindahkannya. Lalu setiap orang dari mereka bertawasul dengan amal soleh yang pernah mereka kerjakan. Ya, angkat tangan, minta doa kepada Allah dan sandarkan permohonan itu dengan amalan yang mereka lakukan agar mendapat perhatian Allah, makbulkan. Salah seorang daripada mereka bertawasul pada Allah Azza wa Jalla dengan baktinya kepada kedua orang tua. Itu amalan dia yang paling soleh. Dia berbakti pada kedua orang tuanya, dan itu adalah amal soleh yang sangat besar. Orang kedua pula bertawasul pada Allah Azza wa Jalla dengan kecintaannya yang sempurna. Dan orang ketiga bertawasul pula kepada Allah Ta'ala dengan kebaikannya dalam bekerja. Setiap orang daripada mereka mengucapkan, Allahumma in kuntu fa'altu zalika min ajlika fafraj anna ma nahnu fi. Ya Allah, apabila semua itu aku lakukan demi-Mu, maknanya 3 amal ibadah masing-masing tu, ya, ikhlas kerana-Mu ya Allah, maka berilah kami jalan keluar dari masalah yang kami hadapi ini. Maka batu besar itu pun bergeser. Itulah yang disebut bertawasul dengan amal soleh. Ini adalah amal soleh. Ya, jadi disyariatkan bila kita berdoa, kita sebut apa saja amal yang kita rasa yang kita lakukan penuh dengan keikhlasan, agar dengan itu akan mendapat apa? Mendapat, iaitu makbulnya doa kita kepada Allah Ta'ala. Kerana amal yang soleh, amal yang ikhlas dipandang oleh Allah Ta'ala, ada nilai di sisi Allah. Dan itulah yang Allah perintahkan, iaitu agar mengikhlaskan niat dalam beribadah kepada Allah. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu perintah. Dan bermanfaat amalan yang ikhlas ini. Bukan hanya mendapat pahala, dijanjikan syurga, bahkan dapat mengangkat kesulitan hidup di dunia. Baik, bahagian kelima, bertawasul kepada Allah Ta'ala dengan zikir hal. Ini keadaan. Yakni seorang bertawasul pada Allah dengan menyebutkan keadaan dirinya dan hajat, yakni keperluan yang ia perlukan. Di antara contohnya adalah doa Nabi Musa AS yang disebutkan dalam firman Allah Ta'ala, Fasaqalahuma thumma tawalla ila zilli faqala Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Maka Nabi Musa AS memberi minum, ternakan kedua perempuan itu. Kemudian ia kembali ke tempat yang telah teduh lalu berdoa, Ya Rabbku, sesungguhnya aku sangat perlukan kebaikan. Aku sangat berhajat kebaikan, jadi makanan yang kau turunkan kepadaku. Surah Al-Qasas, surah yang ke-28 ayat 24. Nabi Musa AS bertawasul kepada Allah Azza wa Jal dengan menyebutkan keadaannya, agar Allah Ta'ala menurunkan kebaikan untuknya. Tu Nabi Musa AS menyatakan ehwal dirinya. Dia lapar, berhajat pada makanan, minta kepada Allah. Jadi keadaan Nabi Musa AS itu dalam keadaan yang lapar, lalu minta kepada Allah, menyatakan, aku lapar ya Allah, aku perlukan
makanan. Minta kepada Allah. Jadi Nabi Musa AS bertawassul kepada Allah dengan menyebutkan keadaan dirinya agar Allah menurunkan kebaikan untuk. Ini ketika kita sulit kesempitan, ya Allah, aku berada dalam kesulitan yang sangat payah. Ya, tiada kerja, rezeki tiada, ya, perbelanjaan yang memerlukan wang. Sebut keadaan kita susah, mengadu kepada Allah, kemudian minta kepada Allah. Dan di antara contoh lain bertawassul dengan hal keadaan ini adalah doa Nabi Zakaria alaihissalam yang disebut dalam firman Allah Ta'ala, Qala Rabbi inni wahanal azmu minni washta'ala ra'su syaiba walam akum bidu'aika Rabbi syakiyya. Nabi Zakaria alaihissalam berkata, Ya Rabbu, sungguh tulangku telah lemah dan kepalaku telah dipenuhi uban, dan aku belum pernah kecewa dalam berdoa kepadamu, Ya Rabbu. Surah Maryam, surah yang ke-19 ayat 4. Jadi menjelaskan tentang kedhaifan diri, kefakiran diri, ya, sangat berhajat kepada Yang Maha Kaya, Allah Ta'ala. Jadi kita akui tentang betapa lemahnya kita sebagai hamba, fakir, sangat berhajat kepada Al-Ghani Yang Maha Kaya, iaitu Allah Ta'ala. Maka mudah-mudahan dengan itu Allah perkenankan. Tunjukkan apa? Kita sedar diri kita ni siapa. Kita hamba, abdun. Allah adalah Rabb. Maka mintalah kepadanya. Astajib lakum. Maka Allah akan mustajab. Bahagian ke-6, bertawassul kepada Allah Azza wa Jalla dengan doa orang soleh. Berperantara dengan orang lain. Orang lain itu bagaimana? Orang soleh. Siapa orang soleh? Orang yang taat kepada Allah. Orang yang ittiba'ur rasul. Benar tauhidnya, benar akidahnya, benar sunnahnya. Yang diharapkan diterima doanya. Para sahabat radhiyallahu anhum dahulu meminta kepada Nabi SAW agar berdoa kepada Allah untuk mereka dengan doa yang sifatnya umum maupun khusus. Disebutkan dalam kitab Sahih Bukhari dari sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahawasanya ada seorang lelaki memasuki masjid pada hari Jumaat ketika Nabi SAW sedang berkhutbah sambil berkata, Wahai Rasulullah, harta benda telah musnah dan jalan-jalan telah terputus. Maka berdoalah kepada Allah agar dia menurunkan hujan pada kami. Musim kemarau, sehingga membinasakan tumbuh-tumbuhan, haiwan dan seumpamanya, kekeringan. Adapun kita sekarang musim hujan. Rasulullah SAW pun mengangkat kedua tangannya dan mengucapkan, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Ya Allah, turunkanlah hujan pada kami. Ya Allah, turunkanlah hujan pada kami. Ya Allah, turunkanlah hujan pada kami. Jadi Nabi SAW langsung saja minta setelah dipohon oleh lelaki tersebut. Ya, betapa cepatnya respon Nabi SAW mengetahui tentang kesulitan, kepayahan yang dihadapi oleh salah seorang daripada umatnya, sahabat. Tidaklah beliau meninggalkan mimbarnya melainkan air hujan membasahi janggut beliau. Hujan itu terus turun selama seminggu penuh. Betapa mustajabnya doa Nabi SAW. Dan disunahkan, ya, jika dilanda musim kemarau, seorang khatib ketika berada di atas mimbar memohon hujan seperti doa Nabi SAW ini. Namun jarang kedengaran. Jarang sunnah ini kita dengar. Yang dibuat terbalik. Yang sunnah ditinggalkan, yang mereka buat adalah solat hajat. Lepas saja turun khutbah Jumaat, solat Jumaat, lepas saja bagi salam, bangun solat hajat, minta hujan. Padahal yang sunnah paling mudah ni di atas mimbar tak dibuat. Baca saja Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, dengan kesungguhan, tawaduk, dengan hina diri. InsyaAllah Allah akan turunkan hujan. Kemudian kalau nak solat, solat istisqa, bukan solat hajat, solat istisqa, minta hujan. Yang itu tak dibuat. Ya, masyarakat Melayu ni akrab sangat dengan solat hajat. Apa saja semua dia nak solat hajat. Yang ajaibnya pandai pula dia. Pada hujung sujud itu lama berdoa. Solat lain kenapa kau tak buat? Solat sunat, kenapa kau tak panjangkan sujud tu untuk memohon doa kepada Allah? Dalam solat wajib, kenapa kamu tak lamakan? Kenapa hanya untuk solat hajat? Habis solat-solat lain tu bukan ada hajat. Itulah salah pemahaman tentang sunnah. Akhirnya bid'ah lah yang mendominasi. Dia faham nak minta sesuatu, ada solat khusus, solat hajat. Dia dilakukan secara berjamaah pula tu.
menetapkan waktu dan tata cara. Ya. Imam siap bagi informasi. Rakaat pertama baca surah Qul ya ayyuhal kafirun, al-kafirun. Kemudian nanti rakaat kedua baca Qul huwallah dengan pelbagai variasi dan bilangan. Ikutlah tu imam tu nak suruh. Pandai-pandai dia mengkafiahkan sesuatu. Padahal cukup dia memaklumkan pada ahli jemaah agar masing-masing berdoa. Sekejap lagi nak solat Isyak, ya, gunakanlah kesempatan pada sujud, mana-mana sujud, atau pada kedudukan tahiyat, berdoa kepada orang yang minta untuk didoakan baginya. Berdoalah. Tapi tidak buat solat khusus pula. Ya, beramai-ramai kepada sujud yang terakhir lama-lama. Ya, tidak dituntut untuk mengkhususkan sujud yang terakhir itu lama minta doa. Ya, yang Nabi SAW perintahkan, ya, pada sujud tak ditetapkan sujud yang mana. Mana-mana sujud. Sujud pertama ke, sujud kedua ke, ketiga ke, keempat ke, kelima ke, keenam dan sebagainya. Itulah dia. Manusia pandai membuat aturan sendiri. Padahal Nabi SAW tidak membuat aturan seperti yang mereka buat. Alangkah asingnya sunnah Nabi SAW di kalangan umat pada zaman ini. Padahal solat-solat wajib, solat-solat sunat di situ dia boleh minta. Ya, di dua kedudukan Nabi SAW perintahkan untuk memperbanyakkan doa. Ya, satu pada bila? Ya. Sujud dan juga tempat yang paling dekat aqrabuma. Ya. Tempat yang paling dekat seorang hamba dengan Rabbnya adalah ketika dia sujud. Lalu kata Nabi SAW, fa'aksirud doa, maka perbanyakkan doa ketika sujud. Mana sujud yang mana? Mana-mana. Jangan dikhususkan pada sujud terakhir, kerana Nabi SAW tidak mengkhususkan di situ. Mana-mana sujud. Kemudian pada tasyahud, selepas sesudah tasyahud, situ juga hendaklah kamu memohon doa. Dua tempat ni dia tinggal. Ya. Di mana-mana solat, dia buat pula solat khusus, solat hajat beramai-ramai. Ya, Allahumma musta'an. Mudah-mudahan Allah menghidupkan kita dengan sunnah ini. Padahal ketika kita solat, orang yang faham sunnah ini, ketika diistiharkan seperti itu, immediately dalam solat Isyak tadi itu, dia akan ada kesempatan, dia akan doa supaya Allah mudahkan ya pembedahan bagi si fulanah sekian-sekian, ya Allah. Ya. Akhirnya agama jadi payah. Ya, yang sunnah ditinggalkan, yang bid'ah dipromosi dan mendominasi. Akhirnya sulit untuk dibenteras. Akhirnya orang memandang itu adalah sunnah. Sebab itulah ya, orang-orang yang berjalan di atas sunnah ini dianggap orang asing, orang pelik, lawan mainstream. Padahal mereka lah kelompok yang benar. Kembali, tidaklah beliau SAW meninggalkan mimbarnya melainkan air hujan membasahi janggut beliau sallallahu alaihi wasallam. Hujan itu terus turun selama seminggu penuh. Pada hari Jumaat minggu seterusnya, lelaki tersebut atau lelaki yang lain kembali memasuki masjid. Datang semula. Pada ketika mana Nabi SAW menyampaikan khutbah pada hari Jumaat juga, cukup seminggu. Sambil berkata, ya, ketika Nabi SAW sedang berkhutbah, dia bangun. Dia pun kata pada Nabi SAW, wahai Rasulullah, air membanjiri dan bangunan-bangunan roboh. Maknanya lebat sungguh hujan ni, mendatangkan musibah banjir. Maka berdoalah kepada Allah Ta'ala agar dia menahan hujan dari kami. Sekali ni minta tahan pula. Over hujan, over flooded. Ya. Sebelum tu kemarau. Dua kes yang ekstrim, kemarau dan banjir, dan in between. Tak minta. Lalu Nabi SAW mengangkat kedua tangannya dan berdoa, Allahumma hawalaina wala alaina. Ini dah doa. Kalau hujan lebat, khawatir banjir, musibah, baca doa ni. Ya Allah, turunkanlah hujan di sekitaran kami dan jangan di atas kami. Maknanya hujan tu tidak mendatangkan musibah banjir, yang akan mendatangkan kerosakan pada harta benda, rumah, haiwan ternakan dan pelbagai lagi. Jadi Nabi SAW dah ajar kita tentang ya aturan ini. Namun banyak umat Islam tidak melaksanakannya. Dan kita telah sebut sunnah Nabi SAW terkait tentang hujan ini amat relevan, amat applicable, amat urgent untuk kita amalkan. Kerana kita yang menghadapinya. Kawasan zon Khatulistiwa ni, hujan memang boleh dijangka. Kaya dengan air hujan turun. Terutamanya ya musim-musim yang memiliki pattern pada penghujung tahun. Seperti sekarang.
Ya, tak lebat, hujan tetap turun juga. Ya, hujan turun secara perlahan, sedikit, pertengahan, dan sesekali lebat. Dan sesungguhnya hujan ini datang sebagai rahmat Allah Ta'ala. Untuk kita berinteraksi dengannya, adakah kita akan makin dekat dengan Allah. Ya, hujan turun, berdoa Allahumma sayyiban nafi'ah. Hujan berhenti, mutirna bifadlillahi wa rahmatih. Ya, hujan terlebih, Allahumma hawa hawa laina wala alaina. Lagi depan tu. Ya. Kemudian hujan juga sering mengiringinya angin. Sesekali ada petir, baca doa juga. Ya, kalau angin, Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzubika min syarriha. Ya Allah, jadikanlah angin ini ada kebaikan padanya, jangan keburukan. Kalau ribu petir, baca Subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifati. Lengkap package yang Nabi SAW ajar. Tak mau baca dia, ajaib. Ya. Baik, hujan pun reda. Orang-orang pun dapat keluar dan berjalan di bawah sinar matahari. Barulah matahari terbit. Seminggu terlindung oleh hujan yang sangat lebat. Masih banyak lagi peristiwa-peristiwa lainnya di mana para sahabat radhiyallahu anhum meminta Nabi SAW supaya mendoakan mereka secara khusus. Di antaranya Nabi SAW pernah menyebutkan bahawa dalam umatnya terdapat 70,000 orang yang masuk syurga tanpa hisab, tanpa azab. Ini telah berlalu perbahasan ni. Hadis hadis tentang masuk syurga bila hisab, bila azab. Mereka itu adalah orang-orang yang tidak meminta diru'yah, yang tidak berubat dengan kain, yang memakai besi panas, dan tidak bertatayur, meramal nasib, dan hanya kepada Rabb sajalah mereka bertawakal. Ini betul-betul iman tahap tertinggi, fully dependent kepada Allah Ta'ala, tak bergantung pada makhluk langsung. Ya, maknanya redha, pasrah terhadap segala ketentuan takdir Allah. Ini orang-orang yang very special. Banyak manusia mengeluh, komplain, tak puas hati, tak setuju, tak redha, ya, macam-macam. Dan itulah yang realiti yang kita lihat berlaku di lapangan. Dalam urusan dunia, dalam urusan akhirat, ada saja yang dia tak puas hati. Ya. Yang dia berpuas hati apabila apa yang dia inginkan terpenuhi. Itulah manusia. Sifat, ya, Waalaikumsalam. Sifat, hilang sifat qanaah. Wahai Rasulullah, ini. Lalu berdirilah Ukasyah bin Mihsan radhiyallahu anhu dan berkata, wahai Rasulullah, berdoalah kepada Allah agar menjadikan diriku termasuk mereka. Beliau SAW pun bersabda, engkau termasuk mereka. Ini hadis yang sangat masyhur tentang keistimewaan Ukasyah bin Mihsan radhiyallahu anhu, satu-satunya sahabat Nabi SAW yang mendapat doa Nabi SAW, iaitu masuk syurga bila hisab, bila azab. Ya, tak payah nak disemak-semak lagi dah. Di akhirat nanti terus dipersilakan masuk syurga. Tu tak payah beratur, tak payah queue. Istimewa tak? Sangat istimewa. Ini pun termasuk bentuk tawasul yang dibolehkan, iaitu meminta kepada orang tertentu yang diharapkan dikabulkan doanya supaya berdoa kepada Allah Ta'ala bagi dirinya. Hanya saja di samping meminta untuk mendoakan dirinya, sebaiknya ia juga meminta kepada orang tersebut untuk mendoakan saudaranya juga, sehingga doanya itu tidak ditujukan untuk dirinya sendiri secara peribadi, tapi bagi orang lain juga. Sebab jika seseorang berdoa untuk orang lain tanpa sepengetahuannya, maka malaikat pun berkata amin dan bagimu yang semisalnya. Dengan begitu ia termasuk orang-orang yang baik dengan doa tersebut, dan Allah menyintai orang-orang yang buat baik. Jadi kita boleh minta orang lain mendoakan kita, dan juga mendoakan orang lain. Jadi doa ni bukan hanya khusus untuk kita, juga khusus untuk orang lain. Kerana apabila seseorang mendoakan orang lain tanpa pengetahuannya, maka dia akan mendapat faedah. Faedah. Sebab itu Islam mengajar kita doa-doa itu biasanya bukan hanya untuk diri kita, tapi untuk orang lain juga. Contoh, Rabbana ighfir lana dzunubana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka raufur rahim. Ketika Nabi Adam AS memohon doa kepada Allah, Rabbana zalamna, kami, anfusana, wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Dan begitulah yang lain.
Baik. Selesai sudah perbahasan tentang tawasul yang disyariatkan. Faham? Faham. Apa makna tawasul? Iaitu mendekatkan diri dengan sesuatu kepada Allah Ta'ala. Baik, sekarang kita masuk tawasul yang salah. Khotok. 10 minit lagi. Selesai insyaAllah. Tak apa, ini satu jasa sudah. Tawasul yang salah. Berkata Syekh rahimahullah, yaitu seseorang bertawasul pada Allah Ta'ala dengan sesuatu yang bukan wasilah. Yakni bertawasul dengan sesuatu yang tidak terdapat dalam syariat, bahawa sesuatu itu adalah wasilah. Sebab tawasul semacam itu termasuk perbuatan sia-sia sekaligus kebatilan yang bertentangan dengan akal dan nakal. Ya. Di antara contoh tawasul yang salah ada seseorang bertawasul pada Allah Azza wa Jal melalui perantaraan orang yang telah mati, orang yang telah meninggal dunia, agar ia mendoakan untuknya. Berlaku tadi? Berlaku. Luas sekali. Sebab ini bukanlah wasilah yang syar'i dan benar, bahkan tergolong kebodohan manusia jika ia meminta kepada mayat agar mayat itu berdoa kepada Allah untuknya dengan alasan apa sekalipun. Syubhat yang mereka utarakan adalah dengan alasan mayat itu hidup di alam barzakh, dan apatah lagi mayat itu memiliki kedudukan di sisi Allah yang mereka anggap sebagai wali. Alasan akal. Tapi nakal tidak seperti itu. Ya, sebab jika seorang telah meninggal, maka terputuslah amalnya, dan tidak mungkin bagi seseorang pun dapat mendoakan orang lain setelah kematiannya. Yang berlaku adalah orang hidup mendoakan untuk orang mati. Bukan orang mati mendoakan untuk orang hidup, tapi mereka palingkan dengan berbagai syubhat yang batin. Bahkan Nabi SAW sendiri pun tidak dapat mendoakan seseorang pun setelah beliau SAW wafat. Itu dalil paling jelas. Maka dari itu para sahabat radhiyallahu anhum tidak bertawasul pada Allah dengan meminta doa dari Rasulnya sallallahu alaihi wasallam setelah wafatnya beliau sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada riwayat para sahabat minta kepada Nabi SAW, ya Rasulullah tolong kami, ya Rasulullah sekian-sekian. Tak. Mereka tidak pergi ke kuburan Nabi SAW lalu menyeru, meminta pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana doa itu minta kepada Allah, bukan pada makhluk. Kerana doa adalah ibadah. Ad-doa huwal ibadah. Ya, dan doa itu minta kepada Allah. Ya. Iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Itu wasiat Nabi SAW. Ya, Allah Ta'ala wasiatkan kepada kita, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka nasta'in. Hanya pada Engkau ya Allah kami minta tolong. Minta tolong kepada Allah melalui doa. Ya. Di masa Umar Ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu, tak kala mana manusia terkena paceklik. Paceklik. Terkena apa ni? Marau. Musim kemarau lah, musim kesulitan. Ya, beliau radhiyallahu anhu mengucapkan, Allahumma, tengok sebut nama Allah. Ya Allah, inna kunna natawassalu ilaika binabiyyika fatasqina. Ya, sungguhnya dulu kami ya Allah bertawasul kepadamu dengan nabimu. Apa maksud situ? Dulu ketika ada Nabi SAW, kami datang pada Nabi SAW, minta Nabi SAW doakan on behalf, minta apa yang diinginkan. Ya. Wa inna natawassalu ilaika bi ammi nabiyyina faskina. Kemudian engkau turunkan hujan pada kami. Itu tadi. Ya. Maka sungguh pada hari ini wa inna natawassalu, kami pula bertawasul ilaika kepada engkau ya Allah, bi ammi, dengan paman pakcik. Ammi, pakcik. Pakcik Nabi kami siapa? Iaitu Al-Abbas. Maka turunkanlah hujan pada kami. Ya, ketika itu Al-Abbas hidup ke mati? Hidup. Lalu Al-Abbas radhiyallahu anhu, pakcik Nabi SAW, berdiri dan berdoa kepada Allah. Ini doa minta orang soleh berdoa. Sebab dengan baik sangka doa orang soleh itu sangat mustajab. Apa definisi orang soleh? Orang yang benar tauhidnya dan kukuh di atas sunnah Nabi SAW. Itu baru nama orang soleh. Kalau tauhidnya tercalar, ada syubhat, kalau terjatuh dalam kebidaan, bukan orang soleh. Walaupun penampilan soleh, amalan nampak soleh, tapi amal ibadahnya bertentangan dengan sunnah, maka bukan orang soleh selama-lamanya, bukan. Sebab dia khilaf daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Ni kena ingat kaedah ni. Tapi banyak orang awam terjatuh dalam syubhat. Mereka memberikan definisi orang soleh itu dengan penampilan. Serban, jubah, janggut sampai ke dada, tasbih tak lepas daripada tangan, jalan pakai tongkat, ada silepang kat sini. Bukan. Semuanya itu diukur dengan apa? Dengan muwafaqah terhadap Quran dan sunnah. Ya, kerana kalau itulah ukurannya, tentu Abu Lahab masuk dalam definisi itu orang soleh. Betul kan? Abu Lahab pakai jubah. Pakai janggut tak? Janggut. Tongkat ada. Ya, tongkat ada. Ya, tapi bukan itu. Sebab tu setiap orang itu diukur bukan penampilannya. Setiap orang diukur dengan amalan. Sejauh mana mereka itu muwafaqah dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Ya, sebab itu berkata Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, al-jama'atu ma wafaqal haq wa in kunta wahdak. Jamaah itu adalah sejauh mana kamu muwafaqah di atas kebenaran walaupun kamu seorang. Setiap orang sesiapa pun kebenarannya itu diukur dengan satu orang, iaitu Nabi SAW. Ini kaedah. Kaedah yang penting, yang kukuh, yang naknya kita berjalan. Tidak diukur dengan dia tu keturunan Nabi SAW, habaib ke, Pak Kiai ke, Tok Guru ke, Tok Syekh ke, Ustaz ke, Tok Imam ke, Tok Bilal ke. Semua mereka itu mesti diukur dengan satu orang, iaitu Nabi SAW. Itu kena ingat kaedah. Ya. Baik. Seandainya meminta doa kepada mayat dibolehkan, kepada orang mati dibolehkan, dan itu disebut wasilah yang benar, nescaya Umar Ibn Khattab radhiyallahu an berserta para sahabat radhiyallahu anhum yang lain akan bertawassul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, meskipun beliau SAW telah wafat, kerana doa beliau SAW di masa hidup lebih mustajab dibandingkan doa Al-Abbas radhiyallahu anhu. Yang jelas, bertawassul kepada Allah Ta'ala dengan meminta kepada mayat adalah tawassul yang batil dan terlarang. Minta, sebut nama Syekh sekian-sekian. Wahai Syekh Abdul Qadir Al-Jalani, tolong kami. Tolong minta kepada Allah sekian-sekian. Kami dilanda musibah COVID, contohnya. Ya, maka itu adalah tawassul yang batil kerana menyeru orang yang mati. Kerana orang yang mati bukan tempat untuk meminta. Orang yang mati berhajat kepada orang yang hidup, tidak sebaliknya. Ini kaedah. Sesuai dengan aturan akal. Apatah lagi nakal, banyak ayat yang menjelaskan hal tersebut. Ingat lagi, kaedah dalam meminta kepada makhluk. Ada berapa syarat? 4. Yang diizinkan oleh syariat ada 4 syarat. Syarat yang pertama, Hidup. dia hidup. Jadi, mafhum mukhalafahnya kalau mati boleh tak minta? Boleh. Tak boleh. Yang kedua, Hadir. dia hadir secara fizikal atau dapat dihubungi. Kalau dia ghaib, boleh minta tak? Boleh. Ghaibun ba'idun, tak tahu di mana, tak dapat dikesan, tak boleh. Yang ketiga, mampu. Ya, dia mampu. Kalau dia tak mampu, boleh minta tak? Boleh. Tak boleh. Contoh. Ya, tak mampu ni dalam 2 perkara. Satu, dia tak mampu kita minta, itu adalah kebodohan. Yang kedua, kita minta dia tak mampu, itu adalah membawa kepada kesyirikan. Kebodohan tu contoh bagaimana? Minta seorang anak kecil, dia hidup, dia hadir di depan. Farouk, tolong Tok Wan. Buat apa Tok Wan? Tolong, ya, tolong dia tak mampu. Tolong panjat dekat atap tu. Naik atas atap tu. Titip baik. Tolong baiki atap rumah bocor. Itu adalah kebodohan. Sebab apa? Minta pada anak kecil yang sekali-kali tak akan mampu untuk berbuat. Still okey lagi lah. Tapi ini yang berbahaya, minta yang membawa kepada kesyirikan. Dia tak mampu. Contoh, pergi kepada Syekh, sama ada dia hidup, dia hadir. Syekh, tolong aku. Tolong apa? Angkat musibah yang menimpa aku. Syekh, tolong panjangkan umur aku. Syekh, ya, tolong kayakan aku. Tolong, macam-macam tolong. Yang hanya Allah Ta'ala saja mampu untuk melakukannya. Bila kita meminta kepada yang hanya Allah Ta'ala saja mampu memintanya, maka apabila dia minta kepada makhluk, maka itu akan membawa kepada bahawa musyrikun kafir. Ini kaedah. Yang keempat. Yang keempat apa? Keempatnya ialah perkara yang perkara yang tak langgar syariat. tak langgar syariat. Jadi ada 4 syarat nak minta pada makhluk. Boleh tak minta perkara yang melanggar syariat? Dia hidup, dia hadir, dia mampu. Mat, esok pukul 10 tolong pergi ke Kelang, kedai di lorong XYZ, tolong beli aku nombor ekor. Boleh?
Boleh. Beli rokok? Boleh. Tak boleh. Beli arak? Boleh. Beli tiket wayang? Nak tengok midnight show? Boleh ke tak? Tak boleh. Sebab apa? Melanggar syariat. Tu contoh. Boleh faham? Kalau faham yang ni, selamatlah akidah. Selamat tauhid. Dan betapa banyak manusia jatuh ke dalamnya. Bukan hanya orang awam, orang yang atas nama agamawan. Sebab itu kena berhati-hati. Ya, berhati-hati terhadap agamawan yang menyimpang, keluar daripada aturan. Contoh dalam bab bertawassul. Baik, seterusnya. Yang jelas bertawassul kepada Allah dengan meminta kepada mayat adalah tawassul yang batil dan terlarang. Di antara contoh tawassul yang salah lainnya adalah bertawassul dengan jah, kewibawaan Nabi SAW. Hal ini kerana kewibawaan beliau SAW tidak bermanfaat bagi orang yang berdoa dengannya. Sebab tawassul dengan jah Nabi, yang kedudukan Nabi SAW, tidak bermanfaat kecuali bagi beliau sendiri SAW. Adapun bagi orang yang berdoa, maka bertawassul pada Allah dengannya tidak memberikan manfaat. Ni ada ni. Jah atau apa? Kemuliaan, kedudukan Nabi SAW. Ya Allah, aku memohon dengan kedudukan Nabi SAW sebagai seorang Rasul akhir zaman, sekian-sekian. Tu dengan makhluk. Ya, walaupun bab ini ada perbahasan. Ya, nama yang selamat adalah bertawassullah dengan nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah yang maha agung. Ajaibnya, bertawassul dengan nama-nama dan sifat Allah ni ditinggalkan. Padahal dia ranking nombor 1. Dia turun kepada bertawassul dengan jah Nabi SAW. Padahal Nabi SAW yang memerintahkan kita untuk bertawassul dengan Allah Ta'ala. Sehingga Nabi SAW dalam doa-doanya semuanya menyebutkan penyandaran kepada Allah Ta'ala. Sama ada dari sisi umum ataupun dari sisi khusus yang telah berlalu penjelasannya. Sebab tu kalau kita belajar dengan cara yang benar, maka kita akan memiliki kepahaman dan selamat daripada terjatuh ke dalam syubhat-syubhat yang berleluasa, yang dipromosikan oleh para agamawan yang menyimpang itu. Ajaib. Sunnah itu ditinggalkan, yang bid'ah itulah yang dipromosikan. Sebagaimana kita bagi contoh tadi dalam solat hajat, yang Nabi SAW perintahkan, fa'aksirud doa, ya, perbanyak doa ketika sujud. Dia tinggalkan. Dia buat solat khusus, khas nak minta sesuatu. Padahal setiap solat itu adalah doa. Apa makna solat dari segi bahasa? Doa. Dari segi istilah, dimulai dengan takbir, diakhiri dengan salam, dengan beberapa perbuatan yang telah ditentukan. Definisi itu pun dah jelas, tapi berpaling. Sebagaimana yang telah dijelaskan bahawa tawassul adalah menjadikan sesuatu sebagai wasilah, yakni perantara yang benar dan menghasilkan. Lalu apa faedahnya? Engkau bertawassul pada Allah dengan cara yang benar, maka ucapkanlah, dengan keimananku kepadamu dan imanku kepada Rasulmu, atau berkata dengan kecintaanku kepada Rasulmu dan sebagainya. Maka itulah wasilah perantara yang benar dan bermanfaat. Jadi agama ni terang, jelas. Namun begitulah tipu daya iblis. Yang terang dan jelas itu nampak samar. Yang sama-sama itulah yang mereka kedepankan. Akhirnya sunnah itu ditinggalkan, mati dia. Maka hiduplah pelbagai bid'ah yang mereka katakan itulah sunnah, itulah realiti. Dan itulah yang diperingatkan oleh Nabi SAW. Ya, sebab itu ancaman keras kepada pelaku bid'ah yang Nabi SAW sebut secara makna, Allah tak akan menerima taubat pelaku bid'ah sehingga dia meninggalkan perbuatan bid'ahnya. Ni keras tak ancaman? Keras. Jadi bid'ah ni bukan perkara kecil, bukan masalah sepele, ya. Tapi bid'ah adalah pemusnah sunnah. Kecil atau besar? Besar. Sebab dia terkait dengan syahadatain. Ni syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah adalah tauhid. La ma'budu bihaqqin illallah. Tauhid. Pemusnah tauhid apa? Syirik. Yang kedua, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Yaitu ittiba'ur rasul, ikut Nabi SAW. Pemusnah sunnah apa? Bid'ah. Bid'ah. Sebab tu Fudail bin Iyad rahimahullah kata apa? Pelaku bid'ah. Al-bid'atu ahabu iblis minal maksiyah. Pelaku bid'ah tu lebih dicintai, mendapat kecintaan yang dalam oleh iblis berbanding dengan pelaku maksiat. Kenapa? Sebab dia tak sedar. Dia tak sedar. Siapa yang tak sedar? Pelaku bid'ah ke pelaku maksiat? Pelaku bid'ah. Bukan dia tak sedar. Dia Dia sedar, dia cinta, dia hobi. Bid'ah lover.
Tengok Fudail bin Iyad rahimahullah kata, wal maksiatu yutabu minha wal bid'atu la yutabu minha. Pelaku maksiat ni dia tahu tu dosa, tapi dia buat barangkali kelemahan iman, kemalasan, tak mau, belum sampai masanya, tunggulah nanti tua-tua besok pergilah masjid. Tapi dia tahu tak meninggalkan solat itu dosa? Tahu. Tapi pelaku bid'ah, kalau kita tegur dia, ini ibadah apa? Apa salahnya? Kami berzikir, baca Quran ramai-ramai, bukan kami buat maksiat, bukan main gendang dalam masjid. Nampak tak? Dan dia akan mempertahankannya bermati-matian. Dan dia sekali-kali sulit untuk bertaubat daripadanya. Sebab itu dosa bid'ah ini menduduki ranking nombor 2 dalam urutan dosa-dosa kepada Allah, sesudah syirik. Syirik, bid'ah, dosa besar, dosa kecil. Mengutamakan yang utama daripada yang utama, kemudian berlebih-lebihan dalam perkara mubah. Itu urutan, sebagaimana kata Ibnu Muflih Al-Maqdisi rahimahullah. Jadi syaitan tu pasti akan datang menerusi 3 jalan ni. Sebab 3 jalan ni akan menjayakan misinya untuk membawa sebanyak mungkin untuk meramaikan ahli neraka. Syirik, syirkun akbar, syirkun asghar. Bid'ah yang membawa kepada bid'ah mukaffirah, iaitu yang paling bahaya. Yang ketiga adalah dosa, dosa-dosa besar. Baik, kat mana ni? Selesai. Sekarang masuk tawasul dan kesyirikan. Okey, kita habiskan 10 extra time. Tidak memahami persoalan tawasul yang sesuai syariat dapat menjerumuskan seseorang kepada kesyirikan. Itu pasti. Kalau kita tak tahu sesuatu itu, potensi untuk jatuh sangat besar. Araftu syar la li syar, lakin li tawaqqi. Ya. Sebagaimana yang telah kita sebut syair itu. Aku mengetahui keburukan bukan nak berbuat, tapi agar aku tidak terjatuh ke dalamnya. Ya, barang siapa yang tidak mengetahui keburukan daripada kebaikan, niscaya potensi kebarangkaian dia jatuh ke dalamnya adalah tinggi. Itu rumus matematik yang terbukti. Ibarat apa? Ya, tak belajar tentang aturan jalan raya, tak ambil, tak pergi apa exam, ujian lesen apa? Lesen L lesen motor lah. Motor ke kereta, kena pergi tu dulu kan, kena baca buku dia betul kan, manual. Walaupun dia pandai bawa kereta, very expert, boleh drift bagai-bagai, pandai, tapi dia tak belajar undang-undang. Dia bawa kereta atas jalan raya, boleh tak terjatuh dalam pelanggaran? Speed limit 110, dia ingat apa? Ingat 110 dia lagi laju boleh buat. Tak, itu speed limit. Double lane dia tak tahu, tak boleh potong, tak boleh overtake, dia potong. Sama tak? Itu dalam urusan dunia, apatah lagi dalam urusan akhirat. Bila tidak mengetahui tentang tauhid, bila tidak mengetahui pembatal tauhid iaitu syirik, bila tidak mengetahui tentang sunnah, tak mengetahui tentang bid'ah, potensi untuk dia jatuh at any given time, probability is very high, nearly 1. Faham? Hampir 1. Tahu belajar probability 1 paling tinggi, maknanya 100%. Maka benarlah perkataan penyair tadi, yes, yang diambil daripada hadis Nabi SAW yang diriwayatkan daripada Huzaifah radhiyallahu anhu. Baik, pertama, ini perincian dia. Apabila seseorang bertawasul kepada orang yang sudah meninggal dunia dengan cara meminta doanya supaya hajatnya dimudahkan oleh Allah Ta'ala, maka ia telah jatuh pada syirkun akbar. Ini kesimpulan. Seperti mana seorang mengucapkan, wahai syekh yang mulia dalam kuburmu, mohonlah kepada Allah agar menolong kami. Berlaku tak? Berlaku. Tengoklah YouTube tu. Sobang besar, jubah besar, pergi ke kubur, wahai syekh, sekian kami datang minta itu, minta ini. Ajaib ni, tipu daya syaitan. Kita nak bercakap dengan orang hidup, bukan orang mati. Dan Al-Quran pun sebut orang mati tidak mendengar. Ya. Baik, yang kedua, apabila seseorang bertawasul dengan menyebutkan nama atau kemuliaan orang soleh ketika berdoa kepada Allah Ta'ala, maka ia telah melakukan bid'ah dalam berdoa dan jatuh pada syirkun asghar. Nak minta doa kepada Allah, sebut syekh tu sekian ni, syekh tu alim, betul minta kepada Allah. Ya, tidak ada aturan daripada Nabi SAW. Ini rekaan. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah pernah ditanya sebagai berikut. Sebahagian orang ketika berdoa mengucapkan, ya Rabb kami, dengan kemuliaan mereka di sisimu. Maksudnya dengan kemuliaan para wali dan orang-orang soleh. Apakah itu dianggap sebagai perantara dalam doa hamba kepada Rabbnya? Boleh tak? Itu sesuai tak aturan syariat? Lalu beliau rahimahullah pun menjawab, hendaknya kita mengetahui bahawasanya wasilah itu digunakan sebagai wasilah apabila itu adalah wasilah yang benar.
baik itu benar secara syar'i maupun benar secara kenyataan. Adapun mengambil wasilah yang tidak valid, yang tidak sah bahawasanya itu adalah wasilah, sesuatu yang bukan wasilah kemudian dinamakan dia sebagai wasilah, baik secara syar'i maupun secara kenyataan, maka sesungguhnya itu merupakan suatu kesia-siaan, bahkan termasuk dalam kesyirikan. Sebab apa? Sebab ia bukan daripada aturan syariat. Ia direka-reka. Tu memandai-mandai dalam urusan agama dilarang. Walaupun niatnya baik. Banyak orang bila ditegur, diperbetulkan kesilapan mereka, mereka mengatakan, apa salahnya? Ini kan baik. Kami bukan buat maksiat. Persis sama jawapan yang dilakukan oleh orang-orang yang dilihat oleh Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu an, kemudian dilaporkan kepada Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, lalu datang dan menegur mereka itu yang sedang zikir secara berjamaah dalam masjid sementara menunggu masuknya waktu solat. Lalu apa kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu an? Celaka kamu. Ya, pakaian Nabi SAW belum lusuh, pinggan belum retak, kamu dah berpaling. Alangkah baiknya kalau kamu menghitung dosa-dosa kamu. Itulah yang dituntut dalam syariat, bukan pandai-pandai nak buat aturan berzikir berjamaah dengan ketua dan sebagainya. Lalu apa jawapan mereka kepada Ibnu Mas'ud radhiyallahu an? Ya Aba Abdurrahman, ada jawapan. Ma aradna illa al-khair. Itulah kaedah sampai sekarang ahli bid'ah pakai. Jawapan ni, tidaklah apa yang kami buat ni duduk berzikir-zikir ni melainkan untuk kebaikan. Tapi tengok bantahan Ibnu Mas'ud radhiyallahu an. Kam min muridin lil khair lan yusibah. Betapa banyak orang yang ingin kebaikan tetapi tak meraih apa-apa. Buat amal soleh, dari satu sisi dia amal soleh, tapi dari satu sisi dia amal toleh. Sebab apa? Khilafus sunnah. Ini kaedah penting. Maka barang siapa yang berjalan dengan kaedah ini, pasti mereka akan selamat. Kerana sesungguhnya sesuatu yang dianggap sebagai sebab, sedangkan Allah Tabaraka wa Ta'ala tidak menjadikannya sebagai sebab, maknanya telah mengada-ngadakan syariat bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam bidang hukum dan syariat-syariatnya, atau telah bersyarikat bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hukum dan syariatnya. Maka setiap orang yang menetapkan sebab yang sebenarnya itu bukanlah sebab, baik dengan syar'i maupun kenyataan, maka ia telah berbuat syirik kepada Allah Ta'ala. Apa-apa yang bukan sebab, kemudian dia kata itu sebagai sebab, padahal syariat tak menetapkan seperti itu, maka itu boleh membawa kepada kesyirikan. Kita telah belajar sebelum ini dalam bab, iaitu sebab dan musabab. Ada sebab yang syar'i, sebab yang qadari. Boleh rujuk pada bab tu. Ya, kalau tak ada kaedah ni macam mana? Pasti akan jatuh. Ya, pasti akan jatuh. Dan ditetapkan oleh dalil-dalil syar'i. Contoh, ya, Quran sebagai syifa. Itu ya, telah terbukti menurut syariat. Baca ayat-ayat syifa seperti suratul Fatihah boleh menyembuhkan sakit. Baca doa-doa yang diajar oleh Nabi SAW boleh mengangkat musibah. Kemudian contoh yang dibuktikan secara qadari, by experimental ataupun by experience. Contoh, ya, perawatan Nabi SAW dengan permakanan. Minum air zam-zam. Apa lagi? Makan kurma, ajwa. Dan apa lagi ya? Ataupun yang terbukti mengikut tradisi kaum masing-masing, seperti perubatan Melayu tradisional. Urut-urutan. Tergeliat bagai-bagai urut. Rasulullah tu kan dengan satu bekam. Bekam. Ataupun dia panggil acupuncture. Itu cupping. Keluarkan darah. Dan pelbagai lagi banyak. Itu semuanya proven. Yang tak ada, yang tak terbukti, pakai gelang besi tak sini. Ataupun ambil tali hitam pergi belit kat tangan. Anak menangis tengah malam, jumpa tok rumah bagi tali hitam, ikat kat pinggang. Terbukti tak? Tak terbukti. Itu semuanya angan-angan kosong, ditipu oleh syaitan. Apa kena-kena apa ni benang hitam dengan menangis tengah malam? Itu tipu daya syaitan. Itu contoh. Baik. Dan telah belajar bab tu sebelum ni. Ya. Kemudian kita cermati tentang wasilah dan bertawassul pada Allah dengan kemuliaan orang soleh, para wali dan para nabi. Apakah itu sebagai wasilah menurut syariat? Ini isu yang diperdebatkan sampai hari ini. Bermati-matian dipertahankan. Adakah ada dalam aturan syariat? Jawabnya tidak ada. Maka kami katakan pada seluruh pendengar yang memiliki dalil atau syariat ini, baik dari Nabi SAW, dari para sahabat radhiyallahu anhum, maupun dari tabi'in yang mengikuti pendahulunya dengan baik,
bahawa tawassul melalui kemuliaan mereka adalah syaratkan hendaklah ia mendatangi kami di acara Nur Al-Adab. Ini Al-Syekh rahimahullah ada siaran khas menyampaikan kuliah tentang tajuk-tajuk lah macam-macam, kemudian didokumentkan dan sebagainya di radio Saudi Arabia. Itu ketika Syekh rahimahullah masih hidup. Jika memang sah, nescaya kami akan mengikutinya dan wajib bagi kami untuk menerimanya. Kami pun akan berterima kasih dan bersenang hati menerimanya. Sedangkan jika tidak ada dalil syar'i, maka kami tidak mengetahui apabila tawassul melalui kemuliaan mereka adalah disyariatkan. Kerana orang-orang yang berpegang teguh dengan sunnah, mereka akan bersegera melakukan sunnah apabila sunnah itu sampai ke pengetahuan mereka. Sebab ciri khas orang-orang yang berpegang teguh dengan sunnah Nabi SAW, mereka akan berusaha untuk beramal, menghidupkannya. Daripada perkara kecil sampai perkara besar. Dan itu terbukti di lapangan. Orang-orang yang mengajak manusia kembali pada sunnah Nabi SAW dan menjauhi bid'ah, sunnah itu hidup pada diri mereka. Masuk rumah, mereka teliti. Nak masuk kaki apa, nak baca doa apa masuk rumah. Keluar rumah, mereka teliti kaki apa nak keluar dulu. Bacaan apa yang akan mengiringi keluar rumah. Nak tidur, ada aturan zikir-zikir yang mereka persiapkan. Berwuduk sebelum tidur. Masuk tandas, keluar tandas, teliti mereka. Ada ucapan yang nak dibaca. Bangun tidur tengah malam terkejut, ada ucapan yang nak diucapkan. Apa lagi? Nak berpakaian, nak pakai dari arah mana, nak tanggal daripada arah mana, ucapan apa yang akan diucapkan, mereka berusaha untuk menghidupkannya. Seperti tadi kita sebut, ketika hujan lebat, hujan berhenti, hujan tak turun, angin ribut, petir menyambar, ada ucapan. Mereka berusaha untuk mengamalkannya. Lalu di kawasan perkuburan, ada doa yang hendaknya mereka ucapkan pada pemilik kuburan itu. Dan ada aturan yang mereka ikut. Teliti, sangat teliti. Itulah dia orang-orang yang berjalan dan berpegang teguh dengan sunnah. Berbeza dengan ahlul bid'ah, yang itu semua mereka tinggalkan. Yang mereka buat adalah kata-kata guru mereka. Guru mereka kata petua ini baca bismillah 494 kali. Anak degil, pegang kepala, tiup hembus baca Alam Nashrah 7 kali. Mana datang? Ataupun kalau nak pandai, cukup sampai 40 kali. Ataupun kalau anak nak pandai, cerdas, jadi ahli ulama, kecil-kecil, cukup setiap berapa? 40 hari sekali. 40 hari sekali. 40 kali. 40 kali. 40 kali. Botak manjang. Percaya. Dan yang lebih ajaib jadi. Tu yang percaya. Akhirnya diperturunkanlah amalan itu dari satu generasi kepada satu generasi. Padahal dia amalan bid'ah. Kalaulah perkara itu ada dalam aturan syariat, tentu Nabi SAW dah awal-awal suruh kita buat. Betul kan? Sebab itu Imam Ibn Kathir rahimahullah buat satu kaedah tentang ketika membicarakan tentang sampai tak pahala bacaan Quran untuk orang yang telah mati. Hadiah. Dan mendatangkan pendapat Imam Syafi'i rahimahullah, kemudian datang satu kaedah. Lau kana khairan la sabaquna ilaih. Jika perkara itu baik, apa yang ahli bid'ah buat tu baik, tentulah orang-orang yang lebih awal telah melakukannya lebih dulu. Tentu para sahabat dah buat. Kalau itu adalah ibadah, tentu para sahabat dah buat dah cukup 40 kali. Tapi tak buat. Sebab nak cerdik, nak cerdas, mesti belajar. Belajar, jauhi diri daripada dosa, dekat dengan Allah, minta kepada Allah, berdoa. Betul kan? Nabi SAW ajar doa nak jadi cerdik. Apa dia? Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, Rabbi zidni ilma. Macam lagi. Yang itu dia tak sungguh, pemalas. Belajar malas nak cerdik. Mana boleh berjaya? Orang nak berjaya mesti banyak baca kitab, banyak mutalaah, murajaah. Sikit tidur, banyak berjaga. Jangan diterbalikkan. Kemudian nak pandai, mustahil. Kecuali lah memanglah born gifted, genius. Itu boleh dibilang dengan jari. Ada kaedah. Dan kita dah sebut dah kaedah tadi dalam beribadah. Kullu ibadatin lam yata'abbad biha ashabu Rasulullah SAW fala tata'abbadu biha. Itu kaedah yang kukuh. Setiap ibadah yang tidak pernah dilakukan oleh para sahabat Rasulullah SAW sebagai ibadah, maka jangan kamu lakukan. Para sahabat tak berbuat, tiba-tiba dia datang buat. Siapa yang pandai? Mafhumnya siapa pandai? Orang yang datang tu dah pandai. Mustahil.
Mustahil pada akal, mustahil pada kenyataan, mustahil pada dalil. Tapi yang mustahil itulah yang dilakukan oleh para ahlul bidah. Sebab tu bahaya ahlul bidah. Sangat berbahaya pada agama. Kerana mereka menghapuskan keaslian agama dari sisi sunnah. Sunnah Nabi SAW itu tak terhitung banyaknya. Yang itu dia tinggalkan. Bid'ah tu yang dia nak berbuat. Macam-macam betul dia bagi. Macam-macam betul. Dia nak pandai. Buat apa? Anak degil. Tak mau dengar. Pergi jumpa ustaz. Ustaz tolong baca bagi akhir. Baca ni. Maka bacalah. Ya. Oleh para hufaz. 30 juzuk air ni. Boleh menyelesaikan 1001 masalah. Dulu kan dijual air tu. Boleh cerdaskan akal lah. Anak degil jadi baik lah. Taat ibu bapa lah. Bagai-bagai. Dari segi akal pun dah bertentangan. Dari segi kenyataan. Dan juga dari segi nakal. Kalaulah perbuatan membaca ayat Quran pada air itu boleh menyebabkan seorang itu boleh cerdas, jadi anak yang baik dan sebagainya. Lebih baiklah bawa anak-anak hafiz itu pergi ke empangan, suruh dia keliling empangan tu baca situ. Manfaat bukan dapat pada satu orang, seluruh orang Kelang dapat. Tapi agama bukan seperti itu. Wahai orang yang berakal. Ulul albab dong sebut. Fikir, Allah bagi akal ni untuk berfikir. Bukan taklidul a'ma. Ya. Wa in tuti' aktsara nas yudilluka an sabilillah. Kalau kamu ikut majoriti manusia, mainstream tu, nescaya akan menyesatkan pada kamu daripada jalan Allah. Baik, Malik. Kat mana? Okey. Sekarang apakah wasilah ini sesuai dengan kenyataan? Jawabnya tidak juga. Sebab kemuliaan seseorang di sisi Allah itu hanya akan bermanfaat bagi pemiliknya saja. Sedangkan bagi orang lain tidaklah bermanfaat. Jika seseorang memiliki kemuliaan di sisi Allah, maka yang akan mengambil manfaat adalah bagi dirinya sendiri saja. Maka dari sisi mana aku dapat mengambil manfaat dari kemuliaan diri seorang di sisi Allah? Kita lah. Orang lain tak dapat mengambil manfaat daripada kita kecuali apa? Kecuali ilmu yang bermanfaat. Tu. Ya, diri kita ni tak ada keberkatan apa-apa, melainkan pribadi Nabi SAW. Seluruh anggota tubuh badan Nabi SAW itu mengandungi keberkahan. Apatah lagi terhadap ajaran Nabi SAW. Jika tidak sah wasilah itu secara syariat dan kenyataan, maka tidaklah dapat ditetapkan sebagai wasilah. Oleh kerana itu diharamkan bagi manusia untuk menjadikannya sebagai wasilah dengan mengucapkan, Ya Allah, aku memohon kepadamu dengan kemuliaan Nabi, atau dengan kemuliaan fulan, atau dengan kemuliaan salah seorang daripada para wali dan orang-orang soleh, atau dengan kemuliaan seseorang yang dianggap sebagai wali. Kerana manusia setingkat apapun mereka di sisi Allah, ya, tidak diketahui kesudahan mereka di negeri akhirat. Zahir nampak wali, tapi belum tentu di akhirat mereka ahli syurga. Kerana yang batin itu Allah Ta'ala saja yang mengetahui. Kerana banyak peringatan. Betapa banyak manusia yang datang nanti di negeri akhirat bawa banyak pahala. Ya, wasolatin, wasiyamin, wazakatin. Bawa pahala banyak. Pahala puasa, solat, zakat dan banyak lagi. Tapi bawa dosa juga. Dosa. Dosa mengutuk orang, menghina orang, mengata orang, menuduh orang itu ini, ambil harta tanpa hak, macam-macam kezaliman. Maka akhirnya apa berlaku? Ketika kisos sesama manusia. Muflis. Bawa banyak pahala, harap dapat syurga. Tiba-tiba dihumban dalam neraka. Dan ada orang yang datang bawa banyak amalan, tapi rupa-rupanya tak diterima oleh Allah. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Kenapa? Kerana dia telah melakukan perkara yang membatalkan amalnya. Sama ada dari sisi yang pertama, hilang tauhid, jatuh dalam kesyirikan, atau melakukan amalan bid'ah. Allah tak terima. Sebab amalan bid'ah itu bukan rekayasa dia. Dia buat aturan sendiri. Ya, Allah tak perintahkan seperti itu, dia pandai-pandai. Macam mana Allah nak terima? Sebab syarat ibadah itu mesti dua. Wajib nak berbuat sesuatu, hadapkan dengan dua syarat. Yang pertama, kenapa kamu buat? Why you do it? Ask yourself. Lillahi ta'ala. Okey, lulus, jalan. Yang kedua, how you do it? Bagaimana anda berbuat? Ikut tak aturan Nabi SAW atau memandai-mandai? Tu dia. Selesai. Mudah saja agama ini. Keluar daripada aturan, maka tuailah implikasi yang bakal diraih nanti di negeri akhirat. Jika bukan sebagai sebab, maka menjadikannya sebagai sebab adalah bentuk kesyirikan pada Allah Ta'ala. Oleh kerana itu, hendaklah ia mengucapkan. Contoh, kita belajar dalam bab aktiviti tentang zodiak, tentang apa? Bintang.
Ya, orang-orang kafir musyrikin menisbahkan hujan turun sebabkan bintang tertentu. Oh, bintang tu menyebabkan hujan turun ataupun bintang tu yang mengatur turunnya hujan. Sebab itu Nabi SAW ajar bila hujan turun, mutirna bifadlillahi wa rahmati. Baik, jika bukan sebagai sebab, maka menjadikannya sebagai sebab adalah bentuk kesyirikan pada Allah Ta'ala. Oleh kerana itu, hendaklah ia mengucapkan, Ya Allah, aku memohon kepadamu dengan keutamaanmu, rahmatmu dan kebaikanmu. Ini lebih utama. Kerana keutamaan Allah, kebaikan dan rahmatnya adalah lebih sempurna, menyeluruh dan bermanfaat bagi manusia dibandingkan dengan kemuliaan seseorang di sisi Allah yang belum jelas martabatnya. Maka meminta dengannya adalah lebih utama dan lebih bermanfaat, serta lebih dekat kepada dikabulkannya doa. Itulah apa saja yang kita dapat, semuanya kita kata wa ma bikum min ni'matin faminallah. Ketiga, yang terakhir, apabila seseorang bertawassul dengan cara beribadah kepada Allah, namun sengaja dikerjakan di sisi kubur orang soleh, maka ia telah melakukan bid'ah dalam beribadah dan termasuk melakukan amalan yang dapat menghantarkan kepada kesyirikan. Jadi jalan selamat, tutuplah semua pintu-pintu yang merupakan syubhat, kesamaran dalam urusan bertawassul. Bertawassullah sesuai dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah. Ya, sebagaimana yang telah berlalu penjelasan pada tawassul yang benar, iaitu tentang 6 jenis tawassul yang hendaknya kita berjalan dengannya. Dan itulah dia jalan yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala, yang disampaikan oleh Rasulullah SAW. Kerana dengan itu kita telah berbuat taat dengan benar kepada Allah. Jangan sebaliknya. Baik, selesai sudah perbahasan tentang aktiviti yang ke-19, iaitu bertawassul. Dan kelanjutan daripadanya adalah aktiviti yang ke-20, iaitu sikap menyintai dan ketaatan. Loyalty or loyalitas bahasa Indonesia. Jadi ini adalah prinsip al-wala wal-bara. InsyaAllah penjelasannya ya pada kuliah subuh esok, insyaAllah. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat. Mudah-mudahan Allah memberikan kita kefahaman terhadap agama ini dengan benar. Allahumma faqih na fid din wa ilimnahu ta'wil. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.